Kita beralih ke berita luar negara. Perdana Menteri Jepun Shinzo Abe mengutuk pengumuman Korea Utara melaksanakan ujian bom hidrogen hari ini yang disifatkan sebagai ancaman serius kepada Jepun dan cabaran besar kepada usaha pengawalan senjata nuklear dunia. Abe mencadangkan Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu akan mengambil kes itu kerana ia melanggar resolusi sekatan lalu. Menurut Abe, tindakan Korea Utara itu jelas melanggar resolusi Majlis Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu dan cabaran berat terhadap usaha antarabangsa bagi pengawalan senjata. Abe berkata sebagai negara anggota tidak tetap Majlis Keselamatan PBB, Jepun akan mengambil langkah tegas dengan menyelaraskan usaha dengan Amerika Syarikat, Korea Selatan, China dan Rusia termasuk urusan di Majlis Keselamatan PBB. Sementara itu di Washington Rumah Putih masih tidak dapat mengesahkan dakwaan Korea Utara berjaya menjalankan ujian peranti nuklear hidrogen bersaiz kecil namun akan terus memantau keadaan itu. Jurucakap Majlis Keselamatan Negara Rumah Putih Ned Price dalam satu kenyataan berkata, walaupun tidak dapat mengesahkan dakwaan itu ketika ini pihaknya mengutuk sebarang pelanggaran resolusi Majlis Keselamatan PBB khususnya mengenai nuklear Rumah Putih sekali lagi menyeru Korea Utara supaya mematuhi tanggungjawab dan komitmen antarabangsa mereka. Price berkata Amerika Syarikat akan terus melindungi dan mempertahankan sekutu mereka di rantau ini dan akan memberikan tindak balas yang sesuai kepada sebarang provokasi Korea Utara. Dalam perkembangan sama Korea Utara hari ini berkata ia akan terus memperkukuh program nuklearnya bagi melindungi negara itu daripada dasar permusuhan Amerika Syarikat. Dalam satu kenyataan yang dikeluarkan selepas ujian nuklear keempatnya semalam, agensi berita Korea Utara melaporkan ia tidak akan menghentikan program nuklearnya selagi Amerika Syarikat mengekalkan apa yang dipanggil pendirian untuk bertindak. kenyataan itu menyebut Korea Utara akan bertindak sebagai negara nuklear yang bertanggungjawab dan berikrar tidak menggunakan senjata nuklearnya kecuali apabila kedaulatannya dicabar bagaimanapun Korea Utara berjanji ia juga tidak akan memindahkan keupayaan nuklearnya kepada pihak lain dalam kejadian pada jam 10 pagi waktu tempatan itu, agensi kajian geologikal Amerika Syarikat, USGS, mengesan gempa bumi 5.1 magnitude di timur Laut Negara itu kira-kira 50km ke barat laut Bandar Kilju. Ia bersebelahan dengan tapak ujian nuklear Punggiri iaitu lokasi tiga ujian nuklear terdahulu yang pernah dijalankan negara komunis itu pada 2006, 2009 dan 2013. Susulan ketegangan hubungan Arab Saudi dan Iran, putra Arab Saudi putra Al-Walid bin Talal hari ini membatalkan semua rancangan projek dan pelaburannya di Iran susulan perkembangan terbaru hubungan diplomatik antara kedua-dua negara. Putra Al-Walid dalam akaun Twitter miliknya hari ini berkata, beliau juga menolak undangan duta Iran untuk mengadakan perjumpaan dan menghentikan semua penerbangan syarikat tambang murah FlyNas ke Iran. Putra Al-Walid menerusi syarikat pelaburannya Kingdom Holdings memegang 34% perkongsian saham dalam Flynas. Baginda bagaimanapun tidak menjelaskan apakah rancangan pelaburannya untuk Iran. Arab Saudi menarik balik hubungan diplomatik dan membekukan hubungan komersialnya dengan Iran ahad lalu sehari selepas kedutaannya di Tehran diserang berikutan hukuman mati terhadap seorang ulama terkenal Syiah Iran. Sheikh Nim Al-Nim dilaporkan antara 47 tahanan yang dipancung sehingga mati di Arab Saudi pada Sabtu. Mereka menerima hukuman itu selepas disabitkan dengan kesalahan berkaitan keganasan. Sekian fokus hari ini, saya Syafiq Zulaikifli. Dan saya Diyati Zaidi. Assalamualaikum dan sejahtera Malaysia.